Okay, today I want to share about element of art. Okay, kalau korang nak tahu, element of art ni ada 7. Yang pertama sekali, line, focus. Focus, ada ke focus? Okay, kalau korang nak tahu, element of art ni ada 7. Yang pertama sekali, line. Yang kedua, form. Yang ketiga, space. Yang keempat, texture. Yang kelima, value. Yang keenam, color. Yang ketujuh, shape. Pertama sekali, saya nak ceritakan pasal shape. Shape ni ialah merupakan salah satu teknik termasuk dalam komposisi fotografi. Dalam komposisi fotografi bererti adanya sesuatu objek yang berbentuk seperti kotak, lingkaran, segitiga dan lain-lain. Shape ni biasanya diterangkan dalam benda-benda yang berbentuk. So, yang kedua, line. Line ni dia ialah salah satu komposisi fotografi yang mudah difaham dan memberi kesan yang baik kepada gambar. Tapi kalau nak lebih faham, dia adalah garis lurus. Garis lurus saja. Lekukan line ni senang je kita kalau nak faham. Contoh dia, macam kita ambil gambar dekat jalan raya, struktur bangunan dan lain-lain. Yang ketiga, texture. Texture ni kita boleh lihat dan rasa. Dan pada usul seni dia biasanya menggunakan suatu benda yang terlihat kasar, halus dan basah. Dan tu bila kita lihat je tekstur, kita boleh dapat rasa. Kita boleh tahu benda tu kasar, boleh tahu benda tu lembut. Dan tekstur ni biasanya kita boleh menggunakan teknik zooming supaya gambar tu kita boleh tengok dengan detail dan jelas di permukaan objek tersebut.